Okay, Assalamualaikum and very good afternoon everyone. So, okay welcome back to our lecture. Okay, so first of all let's begin uh, our class with Rumah Kitab Al-Fatihah. Okay. Can you see my slide Boleh nampak eh Boleh, miss. Boleh. Okay. okay So uh, Kelas pukul 2 ni agak mencabar sikit eh uh, Nanti ada yang mengantuk uh, Baru lepas lunch kan Lepas tu dengan panas-panas macam ni Okay takpelah hopefully you can bear with me okay because uh, for today's uh, session 2 jam kita akan cover uh, quite uh, heavy subtopic for this uh, chapter lah walaupun chapter ni taklah se-heavy chapter lain tapi uh, this part uh, the important part uh, kita akan cover by today. Okay, yang paling banyak uh, lah hari ni eh. Okay, so before we continue, I think um, I always, what I always done is uh, I always recap, okay, what you have learned previously. Okay, secara brief sajalah. Okay, so um, basically yesterday, okay, you have been introduced with the differential equation. Okay, so hari ni you akan belajar inter integration pula. Uh, tak adalah you belajar kena uh, integrate uh, equation but uh, you dah belajar differential equation like this, okay. For example. Eh, sekejap. Kenapa pen saya tak detect ni? Ah. Ha. Okey, saya terkeluar ya, tadi. Okey, boleh dengar eh? saya punya suara? Ah uh, Boleh, boleh. Okey, sekejap. Eh. Saya tadi, saya punya laptop jadi berhang. Okey. Uh, Okey. Mana pula hilang dah saya punya PowerPoint ni. Sekejap eh. Baru nak buka balik powerpoint saya. Okey. Okey. So boleh nampak saya punya powerpoint? Okay. Sekejap ya. Okay. So kita recap balik. Okay. Uh, what you have learned yesterday. Okay basically you have learned on the um, what is rate of reaction and then the first thing first is the differential equation. Okay. Tung -tung saya buka besar eh. Okay. So differential equation a uh, basically kita buat differential uh, differentiation lah. So a uh, based on rate of disappearance of the reactant you akan dapat value the negative kalau a uh, formation rate of appearance ataupun rate of formation. So the sign will become positive and you tengok based on change of concentration over, over change of time. Okay and uh, ni untuk uh, differential equation right and then you belajar juga you can get initial rate uh, or instantaneous rate uh, apa, based on graph. From the graph okay you can get uh, the slope so kat situ you boleh dapat the value of rate okay so kalau initial rate when uh, you get the value at t equals to 0 and for instantaneous rate is uh, depending on the temperature okay so for a specific time lah okay and then for average rate uh, you just dapatkan average lah of the uh, rate uh, you apa uh, change of constitution of change of time okay so um basically uh, saya minta you all buat checkpoint ni semalam kan uh, i hope uh, any problem uh, you encounter so far for checkpoint 1 and checkpoint 2 I hope you dah buat eh. So hari ni kita just tengok pada jawapan lah. Kita try tengok. Okay. So for question one. Okay. Uh, given the equation. Okay. Uh, decomposition of uh, dinitrogen pentoxide produce uh, nitrogen dioxide and also oxygen. Okay. So NO2 is produced at a rate of five times ten power negative six. So this one produce and then they bagi value of rate. And then dia kata calculate the corresponding rate of disappearance of this dinitrogen pentoxide and also the rate formation for oxygen. Uh, ni maksudnya you kena buat stoichiometry ratio. But here in terms of uh, rate lah. Okay. Differential equation. So biasanya lah kalau dapat je soalan macam ni, you uh, biasakan untuk uh, have a glance, tengok pada equation, whether this equation balance or not. Okay it is because like uh, last semester I think uh, during test Okay uh, ada satu soalan tu equation tu dia tak balance Actually tak balance because of sengaja nak suruh you balance kan But somehow uh, most of the students lah almost lah Almost uh, hampir semua taklah hampir semua ada yang tahu Okay so sebelum kata ada students yang tak perasan dia assume soalan tu equation tu okay So then okay mean, means that dah balance But then sebenarnya tak balance that's why jawapan you akan jadi salah lah Okay so um, Just double check je Tengok pada equation whether dia betul ke tak Sebab in this case You nak kira uh, Apa kita panggil uh, Differential equation tu adalah based on the coefficient right Okay so just tengok have a glance Okay tengok betul tak dia balance okay. So kalau dia dah balance Then first thing first you dapat soalan macam ni Keluarkan je lah dulu dia punya Rate Okay, so we know that rate is equals to this is uh, reactant, right? So negative one over two change of and two or five, okay, over change of time equal to so this is product, okay. So one over four change of nitrogen put your concentration over change of time equals to this is one over one lah, okay, change of. Oxygen over change of time Keluarkan dulu And now we know that The value yang dia bagi adalah NO2 So given is here Not 1 over 4 of NO2 Yang dia bagi ini saja. So make sure This is 1 over 4 Darab dengan 5 Times 10 to the power of negative 6 Okay So uh, you boleh dapatkan this one You boleh dapatkan this one lah Okay so based on the uh, equation tu Okay kita buat satu satulah Ini kita tengok dulu rate disappearance of N2O5 Okay so this is the relationship right Okay so tadi value dia 5 times 10 power negative 6 So you darab dengan 1 per 4 So you dapat the value And this is 1 over 2 kan So kita nak this one sahaja Bukan 1 over 2 darab dengan N2O5 So yang ini 1 over 2 you pindah ke sini lah So you akan dapat uh, ni jawapan dia eh I hope sama eh dengan jawapan final answer kat sini. Okay. And then uh, same method for formation of oxygen. Now uh, NO2 uh, is equals to oxygen. So oxygen 1 over 1 kan. So biasanya tak payahlah buat benda ni kan. So ini kita you dah kira tadi kat sini kan. 5 times 10 power negative 6 over 4. So this is the value. You samakan dengan ni. You kira je lah and you akan dapat jawapan. You boleh double check kat sini, because uh, negative and positive sign is very important here. Okay, kalau you boleh double check satu, uh, In into or five we know that the value should be negative. Why? Because this is a uh, reactant. Okay, into or five is a reactant. So value at the end this should be negative lah. Okay, so that's why kat sini, kalau sini positif, maknanya kat sini value dia negative. Okay. Either or ataupun you letak negatif kat depan Kat belakang akan jadi positif Cuma biasanya kita letak pada nombor lah kan And this one The value should be positive Kalau you dapat negatif adalah somewhere Kat mana-mana yang you ada tersalah Okay Itu untuk double check lah Okay uh, Whether uh, you punya jawapan tu betul ke tak Okay So same goes to question number 2 Checkpoint 2 eh Dah buat ke ni? I assume dah buat lah eh hopefully sebab saya tak nak lama sangat uh, dekat this part sebab nanti kita tak cukup masa untuk yang part yang lebih berat. Okay so uh, here given 2.4 times 10 power 2 gram okay and OBR adalah given the molar mass decomposes in a 2 times 10 power 2 a milliliter flask in 5 minutes find the average rate of BR2 in MS negative 1. Okay, BR2 where? this one debugging information for nobr so again you buat, um, uh ratio lah stoichiometry eh? so we know that rate is 1 negative 1 over 2 delta NOBR over delta t equals to so this is 1 so delta br 2 over delta t okay and here because this is concentration, you nak dapatkan rate concentration over time. But here dia tak bagi concentration but given mass and also molar mass. So of course we know that concentration, okay, is equals to mole per liter whereby it is a mole over volume. So how to get mole? Ada mass, ada molar mass. Boleh bagilah kan? And then volume, make sure this one ada volume but here is in ml. So please change to liter dululah. Okay? And then Dah dapat kat sini, dapatlah concentration and we want to know what is the rate. So this is the time. And but here, uh, we want to know the rate in MS negative 1. So this minute you have to convert to second. Okay. So that's why here you find the mole, mass over molar mass. Okay. And then uh, because of kat sini, oh okay saya lupa. Uh, you ada mole kat sini ada dua kan. So, kiomet, stoichiometry ratio kan So uh, you can find The mole for BR2 here Sebab uh, ratio mole dia tak sama Kan okay you dapat mole And then you divide by the volume Make sure tadi saya cakap dalam liter You dapatlah concentration For BR2 sebab soalan nak BR2 Kan okay and then after That uh, for uh, Time make sure you multiply With 60 second then you akan dapatlah masa dia dalam second Sebabkan you dah buat ratio awal-awal tadi, sini dua, sini satu. So you tak perlulah nak darab dengan satu per dua. You terus dapatkan this one. Okay. So that's why kat sini average rate is one over one BR2. Dia ada a few method lah sebenarnya. Ada yang mungkin buat guna cara ni. Okay. Maksudnya dapatkan je uh, Mol and OBR. Then dua ni akan pindah sini. Kalau ikut method yang ni, uh, jawapan ni dia buat siap-siap untuk BR2. So sama sajalah supposedly jawapan you akan dapat 0.018 m per s. Okay, any questions so far for chapter 1 and 2? Before we move to another subtopic. Okay, I think this one is um, straightforward lah eh. Okay. So, 1.2. Okay. This uh, subtopic is factors that affect the reaction rates. Okay. So at the end of this subtopic you should be able to explain qualitatively the factors that affect the reaction rates. Kita nak tahu apa factors yang boleh affect the reaction rates. So of course explain, uh, explain qualitatively so maksudnya you kena tahu uh, explain macam kalau soalan tanya you have to explain in details lah. Kat situ eh. So ni tak ada calculation untuk subtopic ni. Okay. So during erection, bond formation and bond breaking occurs simultaneously. All broker, all bonds are broken and new bonds are formed. Okay, logically, what, bila ada reaction, you nak form baru kan? So akan ada yang putus, akan ada yang sambung. Okay. So some reactions are fast by nature and others are slow. For example, rusting of iron takes seven to eight months. Okay, fermentation of glucose takes a week. Uh, sodium react with water takes a few seconds You nampak kat sini lain-lain waktu dia Okay Even though Even I think uh, You belajar before this sem semester 1 uh, Isotope Okay You nak dapatkan dia punya Apa Dia punya Dia kan dia punya masa untuk dapatkan isotope tu Pun ambil masa kan Itu lagilah uh, Takes Year Okay years So kat sini Kita cuba nak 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 tunjukkan that uh, Shhh The shorter the time, faster the rate. Okay, lagi pendek masa tu, rate akan, uh, rate lagi cepat. Lagi tinggi lah. Okay, so that's why because of this, rate is inversely proportional with time. Kan, lagi pendek masa, tapi uh, rate akan lagi cepat. Okay, so that's why they inversely proportional with time. Okay, so these are the factors that affect the reaction rates. First is concentration of the reactants. okay so the rates of both homogeneous and heterogeneous reactions are affected by the concentration of the reactants so i hope you still remember what are homogeneous and heterogeneous okay so homogeneous basically uh, when you have a similar uh, physical states okay for example you mix liquid with liquid okay kalau heterogeneous ni different lah different state for example solid and liquid okay you you mixkan together itu heterogeneous okay so here uh, collision rate between reactant increase by increasing the concentration of the reactant thus rate increase basically kalau kita cerita pasal collision i hope you still remember this one you have learned during your um uh, topic gases kita cerita pasal gas kan kalau kita increasekan amount, uh, bila kita increasekan concentration, meaning that we increase the amount, mole. Okay, bila increase the mole, of course, you punya collision rate akan uh, bertambah kan? Dia akan makin banyak untuk collide. So, rate pun tinggi. Bila rate tinggi, of course lah kat sini sebab kita nak cakap factors affect the reaction rate kan? Okay, so that's why concentration lagi banyak you pekatkan dia akan lagi tinggi collision. That's why rate pun akan increase. Okay. And then secondly, temperature of the system. Okay, almost all chemical reaction occur faster at higher temperature. So logic lah, this one actually related to the kinetic energy, kan? Lagi lagi tinggi temperature, kinetic, kinetic energy lagi tinggi. So of course, faster the rate. Okay, number three, number three, presence of catalyst. Okay, so catalyst are actually substances that increase the rate. Dia membantu you masukkan additional substance untuk increasekan rate but uh, dalam masa yang sama without being used up. Dia tidak digunakan dalam reaction tu. Dia cuma membantu nak cepatkan rate tu je. Okay tapi tak digunakan lah. Tak ada effect pada equation. Okay next is surface area. Okay so here increasing the, the surface area of a solid. Okay basically kita cerita pasal solid lah eh. Reactant uh, increase the chance of collision between reactant particles. Thus, rate increases. So here, maybe you boleh tengok pada gambar kat sini. Okay, let's say you have large cube. Okay, let's say you kira the total surface area is 6 cm square. Okay, sebab ada 6 kan. Okay, so kat situ Dia you dah kira 6 cm square for example. Then you divide that cube, that large cube into many many cubes, small cubes. Okay, so kalau you perasan bila banyak sangat small cube So you punya surface area tu akan makin banyak sebab you punya cube tu makin banyak Kan? So macam for example here, the surface area now become 600 cm square Okay, so bila lagi banyak, so kat situ akan juga increase the chance of collision Kan? So bila collision makin banyak, dia macam senang nak berjumpa lah Okay, so that's why rate increases Paling senang maybe You boleh compare juga. You nak dissolvekan gula, you ada cube gula yang besar dengan you ada uh, grain of sugar tu kan yang bentuk halus-halus tu. You masukkan dalam air. You rasa siapa lagi senang dissolve. Uh, for example dia macam tu lah. Because of chance of collision tu tinggi. Okay. Number five, physical nature of rectum. So ini physically, naturally lah. Okay. So Of course, uh, bila kita sebab physical nature, dia akan melibatkan physical state, solid, liquid, gas or even aqueous kan. So here, the homogeneous, uh, of course, uh, akan lebih, uh, rate akan lebih cepat lah as compared to heterogeneous. Okay, so you compare, you compare, um. Liquid dengan liquid, you compare pula liquid dengan solid Siapa lagi uh, Rate dia lagi cepat, of course uh, liquid dengan liquid Sebab you, you tak perlu nak ubah Apa-apa, sebab dia dah uh, physical state Dia dah sama, okay So uh, These are all the factors, okay That affect direction rates, eh Okay, so uh, Any questions so far for 1.2? Tak ada, eh Okay, <coughs> now okay, we move to the uh, one point three. Ni ah, uh, topik ni agak panjang lah. Okay, and I hope kita boleh habiskan juga this one point three for today. Okay, so this is the rate law and order of reaction. Tadi ah uh, tadi best malam eh. Yesterday you have learned about uh, rate rate of reaction. Apa pula beza rate dengan rate law Okay rate law ni nama pun law Dia, Kita ada satu law where, whereby kita biasa letak as uh, Equation rate equals to what Okay Kalau 1.1 before this You belajar differential rate equation You buat differentiation yang 1 over 2 Change of concentration over time kan Okay ni rate law lain eh And then daripada sini kita nak determine juga order of reaction. Okay So at the end of this subtopic you should be able to explain rate law okay rate law that relates the rate of fraction to the concentration of the reactants reactants not the products okay and then write the rate law expression or rate equation with respect to order of fraction how to write again okay. and then determine the order of fraction using various methods. Okay, order of operation ni ada banyak cara. Ada various methods. So, kita akan pergi one by one. Okay, and then write the integrated rate equation. Okay, one by one previously you have difference, differentiation. Difference, difference uh, equation kan? Ah, uh, now, kita ada pula integration. Okay, so apa integrated rate equation you boleh tahu? Okay, and then from there you need to calculate the concentration at a given time using this integrated law. Okay, and then calculate the concentration of the reactant using half-life expression. Apa benda pula ni? Ha, ni half-life. Okay, so you akan belajar semua benda ni dalam tajuk 1.3. Okay, so Red law tadi eh. Apa benda red law eh. Red law ni dia law maksudnya you have to follow certain um, apa kita panggil ya Condition. You tak boleh suka hati dah nama pun law eh. Kena follow lah. Okay. So apa yang you perlu ada. Okay first kita tahu dulu lah what is red law eh. So the red law expresses the relationship of the rate of reaction to the rate constant. Dia nak relatekan dengan rate constant and also the concentrations of the reactants. Kalau you ingat lagi you belajar 1.1, you ada AA plus BB plus CC DD kan? You akan kata, okay, rate A is equals to rate B equals to rate C equals to rate D. Right? Cuma ini dah bentuk negatif, ni negatif, ini positif, ini positif. But for red law, kita cuma tengok reactant sahaja. Produk tak boleh tengok dah. Okay? Tengok reaktan saja, and nak tengok tu kita relatekan dengan rate constant, okay, okay. So kat sini basically rate, okay, rate is actually directly proportional to the concentration A, to the power of m, multiply with B here to the power of n. Okay? So because of dia directly proportional kat sini, uh, kita nak hilangkan yang ni kan? So that's why we add some constant here. Okay? Ni yang kita panggil rate constant. That's why rate is equals to K, K urut kecil, rate constant, uh, multiply with A, concentration A to the power of m and B to the power of n. So what is actually m and n? Okay. M and N is the reaction order. M adalah order untuk A and N adalah order untuk B. And here you have to know that M and N are not the coefficient of A and B. Bukan. Ha, ada kat bawah ni eh. The values of M and N are not necessarily related in any way to the coefficient A and B. Tak sama. Bukan macam you buat differential equation Kalau A, kalau differential dia akan jadi negative 1 over A Kalau B dia akan jadi negative 1 over B kan Kalau rate law A and B coefficient tu tak membawa apa-apa makna kat sini Kalau dia sama sekalipun itu adalah kebetulan Okay So how to get this M and N It will determine by experiment Benda value ni akan dapat daripada experiment So akan ada sets of data Daripada situ you akan calculate again to get the M and N. Ha, itu kita akan belajar kejap lagi. Okay. So overall kita boleh daripada situ pun kita boleh tahu the overall order. Okay. So overall order adalah you bila you tambahkan M dengan N tu. So okay. Apa dia tanya. times? Kalau uh, tu lebih pada dua? Uh, sama juga kalau lebih pada dua, tiga ke empat ke Dia akan jadi A, B, C, power apa P ke power Q ke tak kisahlah Kalau overall you tambah semua M plus N plus P plus Q plus apa-apa Okay itu overall order Kalau order M kan itu ad, tapi setiap concentration tu ada order dia Okay clear eh So apa order yang you perlu tahu Okay Eh, uh, kalau total order dia boleh dapat macam-macam Tapi order for individual of the concentration of the reactant basically yang you perlu tahu adalah zero first and second order sahaja ada tiga ya eh? okay so for a single reactant kita tengok yang simple dia single reactant maksudnya you ada a je okay ada a tak semestinya order dia satu okay again uh, coefficient tak membawa maksud apa-apa kat sini A ni order dia boleh zero, boleh first, boleh second Okay, so first of all To write the red law make sure you have to write as rate equals to rate equals to again rate equals to saya repeat banyak kali ni sebab you wajib tulis rate equals to ni rate and r normally is capital letter rate equals to k huruf kecil dia punya constant darab dengan ah barulah kita tengok dia punya uh, rate ten. Okey rate ten dia kat sini adalah a. So darablah dengan concentration a To the power kan? Power tu tak kisah apa-apa You nak letak huruf apa Cuma kita biasa pakai huruf M Huruf N Macam itulah Okay kat sini dia letak N ah, Ni lah power dia Now kita tak tahu What is the power dia N It can be Zero First Or second Okay So macam mana nak tahu Okay Kalau zero basically If you double the value for A, doubling A will have no effect on the reaction rate. Maksudnya, you double A, asalnya A yang satu, you double jadi dua for example. Rate tak berubah. Meaning that rate is zero order. Okay, contoh kat sini, kalau dia zero order maksudnya rate is equals to K A to the power of zero. Betul tak? kan kalau dia zero order kan so a power zero is equals to one so thus rate is equals to k Okay, so that's why you double lah macam mana A ni value dia Kalau dia power dia memang kosong, tak di effect pun pada rate Sebab rate bergantung kepada K Dia tidak bergantung kepada A Tidak bergantung kepada concentration of A Okay, so that's why doubling A will have no effect on the reaction rate. Okay, how about kalau dia first order? Kalau dia first order, rate is equals to Ka to the power of 1. Right? So, meaning that here, if you double the A, kena ingat eh, dia ada power eh, rate akan ada effect. Tahu tak? Kat sini rate ada effect because of you double A sebab dia indirectly proportional kan? Kalau ni pun uh, ni directly proportional but then A is equals to 1 here directly proportional bila a double of course your rate also will be double okay doubling a will double the rate of the reaction thus rate is equals to ka nampak tak okay samalah ni okay how about second order so second order rate is equals to ka to the power of 2 Okay. A ni saja dah power dia dua. Kalau you double kan A. Kan? How about A uh, rate? Sebab ni masih juga directly proportional, right? But dia directly proportional to the uh, square of the rectum. Okay. So that's why bila A ni double, rate akan jadi quadruple. Okay. So that's why rate is equals to K A square. Ini in general lah. Okay. In general that's why kita bagi dalam bentuk single rectum. Okay. So kita tengok contoh kat sini. The decomposition of ammonia on the platinum surface at at 8.56 degree Celsius is a zero order. Dia dah beritahu dah. Kalau beritahu ni, ha, ah, highlight siap Zero order. This is the consideration. You tak payah tengok dah ni. Saya tengok dah uh, apa uh, produk kan sebab kalau yang macam ni kita tengok return saja. Then dia minta write the red law. Again, write the red law. Red law mesti start dengan red is equals to K apa. Okay, in general kita letak A but now kita ada concentration dia kan. Ada ada return. So, concentration of NH3. Okay, tutup kurungan bracket. Okay, now power dia apa? Remember, jangan tengok koefisien. Dia dah baik tu siap-siap dah. Rate ni adalah zero order. Zero order, power dia adalah zero. Okay, so since power dia zero, you cancel kat sini is equals to one. So that's why rate is equals to K. Okay, thus the reaction is independent on the concentration of ammonia. Okay, boleh faham? Boleh ke? Clear ke? Clear. Okay. So how about more than one rectangle? Ah, uh, tadi simple kan? Satu je rectangle. Kalau lebih uh, kalau lebih tak apa. Sama juga method dia. Kita tengok kat sini. Kita ada dua. Okay. Ada dua tak semestinya walaupun coefficient dia satu tak semestinya dia first order ya. Yeah. Okay so the either above fraction the rate ah. Uh, Fakta ayat yang kedua ni sangat penting eh. The rate is dependent on the concentration of BR2. Okay, dia bergantung pada this one. But independent of the concentration of HCOH. Independent means that tak bergantung pada this one. Okay. So, in general, of course, first thing first, we would like to write the rate law rate is equals to KBR2 to the power of N And then Okay Acid ni Terbawa of N kan Kita tak tahu apa Tapi bila dia kata this is independent Meaning that this is zero order Meaning that H, -C -O -O -H Is zero. Okay so you boleh cancel kat sini Which is equals to 1 So maknanya rate now Is equals to K Br2 to the power of M Okay. What what can I say uh, here uh, basically for me lah eh uh, this um, uh, pada saya dependent ada dua sama ada dia first order or second order. Betul tak? Both dependent pada concentration. Cuma second order dependent dia uh, pada uh, square, square of the concentration, right? Square of concentration. Kalau ini memang truly dependent. Uh, apa directly proportional kan okay so uh, kalau kat sini dia kata dia assume this is the first order lah but as for me um, untuk lebih cantik lah sebenarnya lebih tepat kena ada ada bagi saya ada missing information here lah maybe we can say that the rate is directly proportional to the concentration of R 2 Okay, dependent we can say that this is directly proportional lah. But still actually macam saya cakap, masih questionable kan? Even second, for me second order also dependent. But they dependent on square of concentration. So of course kita boleh kata yang square tu macam paling kurang tepat lah. Okay, that's why we put as one. If I'm not mistaken, ni mungkin contoh pada buku. Okay, but for me, uh, truly, I truly said that um, Information tu ada lacking sikit lah Tapi I hope you faham lah Yang penting this is not zero order Okay For BR2 eh Okay as for now Kita just terima as one uh, Apa I mean sorry First order eh Kita assume dependent Meaning that dia directly proportional Okay So therefore Kita you jangan tinggalkan dia macam ni eh Okay normally kita akan simplifykan. So okay rate ni pun kau boleh urut besar eh So rate is equals to K BR2. Normally kalau first order kita tak letaklah satu kat atas tu. Ah, ah. Habis kat sini. Habiskan yang ni maksudnya jangan tinggalkan hcoh H0 tu. Okay. You click kat kat situ you dapatkan final answer dia. Okay boleh eh clear eh. Okay ni kalau lebih pada satu lah. Kita kena tengok satu-satu. Okay. Any questions so, uh, so far before I move to this part? ni agak panjang sikit sebenarnya. Kan berapa? Okay. So tak adalah I hope semua faham eh. So now kita uh, we will move forward to the rate law uh, sorry to determination determination of fraction order. Kita ada empat method kat sini. The first uh, is Initial rate method And then unit of rate constant And then graphical method And also the last one Is half-life method So kita pergi satu-satu Okay Initial rate method Macam mana kita nak dapatkan order eh Kan Determine of reaction order Order tu yang mana Order tu adalah yang ni Power tu Mn Macam mana kita nak dapatkan Kan tadi awal-awal tadi saya ada cakap MNN actually uh, Determine By experimental Okay So maksudnya Kena ada value uh, Kena ada data Untuk dapatkan M dengan N Okay So in general We know that Okay Rate is equals to K A Power M And B here Power N And B here Is not necessarily Equals to 2 Okay Coefficient kat sini Tak memberi apa-apa makna So how to determine? Okay. So of course, it got the, a series of experiments was conducted in which one of the reactant concentration changes while the other is kept constant. Okay. So maksudnya untuk kita tengok, first let's say lah, bila you nak tengok M, yang N ni, B ni kena constant. A ni yang berubah. Dia tak bolehlah ada dua variable kan. So kena ada satu yang constant, satu lagi berubah. And then after you dah dapat M, You cari pula uh, set set yang A ni constant B ni yang berubah Supaya you boleh dapat cari dua-dua Okay tengok contoh So let's say here you have four uh, experiments Okay uh, with the uh, rate Kita ada rate kat sini value of rate Okay and then kita ada value concentration of A and also B Okay So apa yang kita nak tengok? First in the experiment, B is kept constant for experiment one and two while A is double. Okay. Patah balik eh. One and two. So you tengok one and two tiga empat tak payah tengok dulu. Okay tengok A and B. Kalau you tengok kat sini B value dia constant. Tapi A berubah. Okay. Ini yang kita nak sebenarnya. Ini maksud dia. Kalau you nak carikan kita tahu tadi Saya tulis balik eh So rate is equals to K A Kuasa M uh, B Power N kan Kalau you nak cari M Maknanya B kena constant So that you boleh cancel You cari dulu untuk A Okay that's why kat sini Value of B kena constant Tapi value A kenalah dia berubah Sebab kalau value A pun constant Kalau you cari yang constant juga You tak boleh nak kira nanti Sebab semuanya constant Betul tak? Okay? So make sure B ni constant, A ni ada berubah. Uh, baru you boleh cari untuk A. Sama juga untuk B. Kalau nak cari B, make sure you punya A awak yang constant. Kalau nak cari B tadi, let's say lah uh, you punya A yang constant, you boleh pilih 2.5 dengan 2.5. Ni constant kan? And yang ini berubah. Uh, boleh juga ataupun boleh 2 dengan 4 pun boleh. 5 dengan 5 constant, yang ni pun berubah. Dia boleh mana-mana asalkan You tak tersalah pilih lah. Okay. First bila you dah pilih, macam mana kita nak determine? For, uh, for example first kita determine M dulu. Kan tadi? Rate is equals to K A M B N. Okay. Now kita nak determine M. What we want to do uh, first is rate 2 over rate 1. Tadi yang constant is 2 and 1 right? This side. 2 and 1. Okay. You buat 2 bahagi 1 So soalan Boleh ke 1 bahagi 2? Jawapan dia Boleh Mana-mana Okay You akan dapat jawapan yang sama Maybe the value kat sini akan a bit different Tapi value of M you akan dapat sama Okay So let's say 2 bahagi 1 Kita tahu rate ni yang ni kan So rate Rate 2 Rate is, is rate, Okay rate 1 Sebab ni 1 K1 kan A1 B1 Kalau rate 2 sama lah, rate 2 is equals to K2 A2 bla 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 Okay, sorry terpotong pula Okay, so here rate 2 is KA2 B2 MN Rate 1 KA1 B1 Okay, so here kita tahu B 2 constant So bila constant, you boleh terus potong Okay, what will happen with K? Sebab K nama pun rate constant kan So ni pun boleh potong So yang kita nak cari adalah A2 over A1. A concentration dekat uh, nombor 2 dengan A concentration dekat nombor 1. Okay. So bila you cari ni, apa yang kita buat? Rate 2 over rate 1 eh. Value of rate ni 3.5 bahagilah dengan yang 1.75. Okay. Yang ni 3.5 bagi 1.75. So ni tadi dah cancel. Yang tinggal adalah A kan. So make sure 2 bahagi 1 kan. So kat sini 5 bahagi 2.5 So 5 bahagi 2.5 Okay Yang ni uh, make sure lah ini you tahu eh This one is all uh, mathematic lah M uh, A kuasa M over A kuasa M You boleh simplify kan M tu letak kat luar So bila you kira you kira kat sini You dapat ini ini dapat 2 Ini bahagi ni pun dapat 2 power M So 2 2 M adalah 1 So now order for A is equals to 1. First order. So use the same method to calculate B. Okay. So B tadi, now you kena terbalikkan. B yang kena berubah, A pula constant. So in this case tadi yang berubah, B, eh B berubah kan. Eh. A constant. Contoh tadi kat sini contoh dia ambil 3 dengan 1. This one eh. Yang ni constant, yang ni berubah. Okay, so bila you buat macam tu Sama juga So now Yang ini yang constant So now you cari B You masukkan lah value 3 bagi 1 Yang ni pun bahagikan Kebetulan lah dapat sama 2 dengan 2 So N also is equals to 1 Okay, dapatlah order untuk B Okay, so bila dapat macam tu Kan kita tahu tadi in general uh, Rate is equals to K-A-M-B-N. So now you dah ada jawapan dia lah. So rate is equals to K-A to the power of 1 and B also to the power of 1. So this is the rate law. Okay. And kalau dia tanya what is the overall order? 1 plus 1 is equals to 2. Okay. Cuba buat ni checkpoint 3. I think dengan checkpoint 4 sekali. Saya bagi masa 5 minit. bây giờ vậy Kalau sempat boleh buat dengan lima sekali. Kalau tak nanti pun tak apa. Buat dulu mana yang sempat. Uh, dalam masa lima minit ni eh. Okay. I think uh, let's, uh, let's just discuss lah. Mana yang tak sempat tu nanti boleh try buat sendiri. Okay. So for checkpoint number three. Okay. So kalau macam ni dia bagi a set of experiment. Okay. Reaction of NO and CL2. Okay. Kalau dapatlah soalan macam ni dia minta order of reaction. You boleh terus je first you start dengan buat general equation for red law. So rate is equals to K and O to the power of M and then Cl2 to the power of N. And we know that we want to find M and also N. Okay, we uh, can determine the order. And then second question, calculate the value of rate constant K. Ha, itu tak ada dalam contoh tadi kan? So how to calculate this one? Okay, first, pilihlah lah uh, mana you nak cari dulu and siapa yang constant. In this case, for example, um, kita nak CL2 constant meaning that kita nak cari NO So bila nak cari NO kat sini dia kata Ni lah ni constant you boleh cari So between experiment 3 and 2 Okay 3 and 2 So here the CL2 is kept constant So K pun constant So you boleh cari value for NO So Make sure lah kalau you letak 3 kat atas Value untuk 3 punya experiment mesti kat atas eh And then let's say you kira Okay sini 4 sini 2, so M is around 2 order dia eh and then how about uh, NO eh, sorry CL2, so here NO pula yang constant, kita tengok pada eksperimen. 1 and 2 ok, yang ni eh, constant so ini pula yang kita nak tengok eh so 1 and 2 sorry, so kat sini tadi apa yang constant? NO eh so this constant, ini pun also constant so nak cari CL2 so red 2 over red 1 Okay, so again kalau you buat Rate 1 over rate 2 pun tak ada masalah Kat sini dia akan dapat 1 per 2 Tak silap, so sini pun 1 per 2 lah For example, if I'm not mistaken yeah, 0.5, okay So ia akan dapat sama je uh, Even though value kat situ berbeza, value of N tu akan dapat sama So uh, Okay, sekejap eh, soalan minta Determine of order sahaja So if you stop until here So kita boleh bagi full mark lah Kat situ eh But uh, better to write this down lah. So you dah buat in general kan rate is equals to KNOM CL2N. Now we know that M dia adalah 2 and N dia adalah 1. Okay walaupun dia tak minta. Tapi kalau dia minta wajiblah letak kalau tak you hilang markah. Kalau dia tak minta you letak pun tak ada rugi apa-apa. Okay so faham eh. And then for question B dia ask for value of K. So how to get value of K? Senang je daripada mana-mana uh, sets of data you pilih satu for example dia pilih eksperimen satu. So kita tahu the equation is rate equals to k and o square cl2. So let's say you ambil eksperimen satu. So you ambil lah value rate daripada eksperimen satu. Contoh, -contoh kat sini rate daripada eksperimen satu is 0.18. Kan tadi equation dia rate is equals to k and o sedua eh Cl2 satu eh saya lupa eh okey so nak cari k kan so rate kalau you ambil 0.1 1 you ambil layer ni and then untuk NO you masukkan 0.1 untuk Cl2 you masukkan 0.1 juga kalau you nak ambil dua ke tiga tak ada masalah patutnya akan dapat jawapan yang sama sebab k itu adalah constant okey cuma kalau you ambil a uh, dua make sure lah uh, rate you ambil yang dua punya kalau yang ambil tiga you ambil yang tiga punya okey tak ada isu ya. Kat situ tak ada masalah. Okay. So you dapatlah jawapan dia kat sini. 180. Okay. How about the unit? Unit of K is very important. Kita tak ajar lagi sebenarnya ajar K ni kejap lagi. Tapi as long sebab dah ada kat sini kan. Macam mana kita tahu unit ni eh. Macam mana nak tahu ni. Okay. Senang saja. Okay. Saya tunjuk in general lah. Eh. So we know that rate is equals to in general saya letak SA lah. Satu, satu To reactance saja. eh. Kalau A itu adalah to the power of 0. We know that A ini adalah 1 kan. So that's why rate is equals to K. Bila rate is equals to K, what is the unit? Kita boleh tahu unit dia sebab unit adalah sama dengan unit of rate. Apa unit rate? Rate tu adalah concentration over time right. So of course the MS negative 1. So kat sini kalau zero order unit of K is similar to the unit of rate Okay, how about this one? Saya terus pergi kat sini Total order dia adalah 3 Okay, paling senang saya combine kat sini eh Nak bagi senang nampak K saya letak dia SA lah eh Kuasa 3, sebab dia 3 kan, 2 plus 1 So what is the unit for K? So you just make the K as the subject Okay k is equals to rate over a to the power of 3. Okay and then after that rate paling senang you abaikan je dulu more per liter ke more per dm3 ke you letak m senang nak tengok eh. Rate is you know that rate is m s -1 right? A what is a? A is m to the power of 3. So you boleh cancel kat sini. Ni M, ni 3 akan jadi 2. So K is equals to S negative 1 over M square. Where K is equals to S negative 1 M negative 2. Okay. M negative 2 is basically, kita tahu M is uh, mole per liter. You, ni lah, ini you conversion je lah sebenarnya eh. M is mole uh, per liter. Okay. So M negatif one is dia akan jadi mol negatif one L betul tak? So kalau M negatif tu so ini akan jadi mol negatif tu. So ini akan jadi L square. So ini adalah referring to this one. And this one adalah sebab dia dalam minit. So kat sini S negatif one kan? So you tukarlah jadi minit. Ha itu sebenarnya unit dia. Okay? Saya tak nak you hafal lah kalau dapat macam ni You have to derive. Okay. Macam mana Dapat unit tu. Okay. So uh, uh, Also similar to the, uh, Checkpoint number 4 Dia minta apa Determine the red law. Ah, okay. Here dia tak minta order tapi dia minta Determine the red law. Tapi In order to determine the red law you need To find the order of action So still lah method tu kena Ada. Tapi yang ni syarat Wajib you kena letak yang rate is equals to k apa, apa apa Kalau soalan tadi dia minta order saja. Kalau dia tak letak rate tak ada masalah. Kita tak ada potong kat mana-mana. Tapi kat sini kalau you stop sampai order saja, you tak buat rate law, you akan hilang markah dekat rate law. Okay clear eh. Saya sambil ajar ni sambil saya mana saya ingat lah eh, common mistakes yang student selalu buat lah masa jawab exam. Okay, now dia minta juga calculate the red constant Macam yang tadilah, okay So I think kita boleh pergi laju kat sini Okay, so to get this um, NH4 plus NO2 minus eh NH4 plus Saya selalu ada masalah dengan Dengan powerpoint So, kalau saya tulis dekat PDF tak ada masalah je ni. Okay. M pasal apa? Uh, NO2 minus N. Okay. Ni yang kita nak cari ya. Eh? So let's say you nak cari NH4 plus. NO2 mesti constant. So let's say lah. Kita tengok kat sini 3 bahagi 2. So sama juga eh. Cara dia sama. You bahagi. Okay. Kat sini M dapat 1. Okay. And then untuk this one um, and H4 plus yang constant, you boleh refer kepada rate 2 over rate 1. Okay. You refer lah pada table tu eh. Okay. Gereba-gereba you kira dapat juga and the equals 1. So okay. Ni yang saya cakap eh. Kalau you stop sampai sini je then that's it. You tak dapat markah kat sini. Okay. So make sure sebab soalan minta write the red law. And again red law mesti ada rate equals to bla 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 bla. Okay. So sebab dia both uh, first order kan oh, So you tak macam lah Okay so sama juga untuk K The value of K So rate is equal to K and H4 plus and O2 minus Okay so ni dia pilih daripada eksperimen so, 1 So 1.35 eh Ha this one lah 1.35 So value of NH4 plus ambil yang ini And O2 minus ambil yang ini eh Okay So masukkan dapatlah this one So again, double check unit. Okay, so this is overall order dia adalah second order. One plus one eh. So second order, so K is equals to rate over A square where rate is ms negative 1 over m square. So m potong ni akan potong. So k is equals to s negative 1 m negative 1. Okay, M negative 1, remember M negative 1, okay, M is also equals to mol per dm cube. So M negatif 1 dia akan jadi terbalik lah. M ni mol negatif 1 so DM cube akan negatif 3 akan jadi DM 3. So this one is referring to this one and this S negatif 1 yang ni. Okay. Ha, itu caralah untuk tengok unit eh. Okay. For checkpoint 5 okay sama juga dia minta Oh, soalan kat belakang. Write the balance equation if the rate above fraction is okay. Ni mungkin saya nak explain sikit lah sebab dia lain sikit contoh daripada yang sebelum ni. Balance equation. Ah, ni dia. Ni contoh saya pernah cakap sebelum ni. Uh, soalan pernah bagi dalam bentuk rate uh, differential equation. Okay. Suruh tulis balance equation. Okay, tak ada masalah because of we know that negative sign showing that all of these substances are reactants. While for positive signs, it it's uh, it is considered as product lah. Eh? Okay, so kita consider dia sebagai produk. So daripada sini, uh, the value of the one five one six one three one three ni adalah the coefficient, right? Okay, so inilah dia punya question. Jadi tu leh je balik. Yang penting You jangan letak sama dengan eh, Aero Haa, uh, kat sini sudah adalah ada lah Maybe I think, mistakes lah Ni pun common mistake lah yang sudah saya buat Aero ni dia letak sama dengan eh, Dia bukan sama dengan eh, Aero produce To produce product Okay, so jangan buat Sama dengan, okay sepotong lah Okay, so itu untuk A Saya tak ada masalah kan untuk tulis uh, equation Sekejap lepas tu If the rate of the above fraction is first order With respect to BRO3- and BR- Okay, dia dah beritahu set siap First order Untuk BRO3- and BR- Calculate the order fraction with respect to H+, And write the rate law of the fraction So now if you look at this okay so dia dah kata siap-siap this one and this one uh, walaupun ada tiga red awak tapi dia dah bagi tahu this is first order so dah senang cerita dah sebenarnya dia dah simplify kan you perlu cari untuk h plus saja okay but to find h plus okay so maknanya okay, kita dah tahu dia first order so we can write as rate is equals to k BrO3 minus power 1 kan. So kat sini Br minus power also 1 and we have H plus to the power of M lah for example. Ini je yang nak cari. So biasanya kita ada dua sahaja. Kita tengok sat, uh, yang kita nak cari tu kena ada perubahan dan dengan yang, yang kita tak nak cari tu constant kan and here you make, must make sure BrO3 and Br- dua-dua constant Okay, kena tengoklah dua-dua ni constant H plus ni sahaja yang berubah So in this case yang dua-dua constant adalah 4 and 1 Okay, tengok eh 4 and 1 So you tengok sini, ni 0.1, 0.1 This one also 0.1, 0.1 Dan ini berubah Okay, so that you can cancel this part Tak payah tengok, you boleh just compare based on this one Okay. So kira lah. So kat sini tadi kan constant. So dapatkan H plus sahaja. Dapatlah value dia dua. Okay. So dia minta you letak uh, rate law kan. So rate is equals to KBRO3 minus BR minus H plus square. Okay. Boleh eh? Clear eh? So, sebelum kita pergi pada yang nombor dua. Ada apa-apa nak tanya? Any questions so far? Tak ada eh? Tak ada. Okay. Okay. So uh, tadi baru yang first uh, apa nama method tu? Initial rate method. Okay, second method is by using the uh, rate constant unit Basically saya dah tunjuk sikit dah tadi sebenarnya Okay, kalau based on unit You boleh tahu order dia apa uh, Daripada situ je boleh tahu Order tu order untuk keseluruhan Okay, for example here Okay, uh, let's say lah single rate 10 juga Okay, so rate is equals to K A to the power of N Kita tak tahu apa kan Tapi kalau zero order Rate is equals to K saja. Again, kenapa K? Because of when you put as rate is equals to K A to the power of 0. So A to the power of 0 is equals to 1. So that's why rate is equals to K. Rate punya unit adalah MS negative 1. So that's why the unit for K is also MS negative 1 or you can use mole per liter per second since mol, uh, molarity mola is uh, mole per liter or mole per dm cube okay boleh mana-mana and s pun dia boleh juga sama ada dalam bentuk second minutes hours days month or years okay so how about first order first order rate is equals to ka to the power of 1 Okay, again, you just make the K as the subject. Okay, so K is equals to rate over A. So, value of rate, unit dia adalah MS negative 1. So, A is M, right? So, M dengan M boleh cancel. So, that's why K unit is S negative 1 here. Okay, or minute negative 1 or hour negative 1. Anything lah, dia over time. Okay, second order. Again, okay, tak muat dah. Sini ya, second order. Rate is equals to Ka square. So, K is equals to rate over A e square. So, it is equals to, ni MS negative 1 kan? So, A adalah M square. So, M potong ini dua. So, M ni ada eh. Okay. So, it is actually S Ih, eh, geram pula dengan pen ni. Okay. Kalau saya biarkan takut korang pening pula. Okay, okay, saya ulang eh. MS negatif 1 M kuasa 2 kan? So, ni potong. Ni potong. So, you akan dapat kat sini S negatif 1 over M. Where it is actually S negatif 1 M negatif 1. So, what So again, saya dah ajar tadi kan You boleh je, kuasa 3 ke Kuasa 4 ke, overall lah Ni untuk overall kan, you boleh dapatkan juga Dia punya unit of K Okay, derive lah eh Jangan hafal, dia bila you You faham, you Automatically, dah kalau dah terbiasa You akan, automatically akan ingat Tapi kalau you hafal Dia macam-macam case apa Hafal, uh, nak beli barang apa Pergi kedai, langgar batu, jatuh lupa terus itu maksudnya hafal uh, Orang panggil hafal menonong gitu kan eh? uh, Dia macam tak tahu dia hafal apa Dia ingat hafal je uh, Ni kalau you faham Dia automatically Dia lain eh uh, Apa Menghafal dengan Faham Dan ingat uh, Okay So that kalau tiba-tiba you lupa At least you boleh derive balik Untuk dapatkan unit of K Okay boleh eh Clear eh Okay Now graphical method where kita sebut juga integrated rate law kat sini lah integratednya. Okay. So you belajar semalam differential rate law. Now today you akan belajar integrated rate law. Kita kat sini tak adalah sampai nak ajar you how to integrate. You belajar benda tu kat matematik kan. So even kat sini tak adalah saya nak tunjuk. Cuma kita nak bagi tahu what what are the difference between differential and integrated rate law. So differential uh, is to describe how fast is the reaction. Kan you belajar uh, differential rate law is uh, basically uh, negative change of concentration of A over change of uh, time goes to let's say product. Okay. Change of P over change of time. Maksudnya uh, how fast is the reaction? Paling senang let's say lah kalau you tak you tak you tak tak boleh nak faham juga uh, chemical equation you based on uh, speed. Kereta kan? Kilometer per hour. Kan? Berapa kilometer per hour you boleh uh, bawa dekat highway? Seratus puluh sembilan puluh kilometer per hour. tu kan maksudnya Uh, dalam satu jam berapa kilometer dia boleh pergi. That's why it, it will describe how fast is how fast you can go. Uh, itu adalah differential rate law. Okay. But for integrated rate law okay it will describe how long the reaction okay uh, must proceed to reach a particular concentration. Meaning that here you dah determine you kena reach that particular uh, concentration yang you nak. Okay. Tapi berapa lama masa yang dia ambil yang, yang tadi tu berapa cepat dia boleh pergi kan Ini berapa lama masa Maksudnya that's why yang ini uh, Integrated is more to um, To get uh, The time taken For for the change of the concentration Okay dia melibatkan masa eh? So uh, the rate law can be integrated To obtain an integrated rate equation That link concentration, return and product With time directly Okay So, in general, okay, for this part, okay, whichever plot, okay, ni sebab dia mostly dia related dengan graph, graphical method, eh. Whichever plot give a straight line, remember, plot of what? Plot of concentration versus time. Okay, whatever, whichever yang bagi straight line, itu you boleh determine order dia kat situ juga sebenarnya. Okay, kalau you ingat, you belajar semalam, kalau you plot concentration of reactant versus time, you akan dapat bentuk curve. Okay, so bentuk curve kan. Dan kat situ you boleh you draw tangent line bagai kan untuk dapatkan rate. So, tapi ada certain waktu yang you boleh dapat straight line. So, bila concentration versus time you dapat straight line, you boleh consider the order of the reaction is equals to zero. The zero order. Okay, so that's why rate is equals to K A naught. Yang penting kena straight line Okay Tapi uh, tak semua akan dapat straight line kan So kalau dia dapat yang ini Macam ni Kalau concentration versus time Dia dapat curve So how to get this straight line Kita boleh manipulate that one Actually by using the integration You integrate kan dia You jadikan dia ln ln A versus time Kalau you dapat straight line linear Itu adalah untuk first order While If you integrate untuk jadikan dia one over A One over concentration versus time Itu adalah untuk second order Okay Kita tengok contoh lah macam ni eh Biasanya uh, Data yang akan kita ada adalah masa dan concentration sahaja Okay Dua ni Okay So Err uh, saya ingat dulu eksperimen dulu-dululah eh, uh, student ada kena buat eksperimen ni. Maksudnya concentration versus time. Lepas tu dia kena kira sendiri. Dia launkan concentration and then dibuat one over concentration. Dia dapatkan dulu data ni, lepas tu dia plot graph. Whichever from these three, either concentration, lawn or one over concentration versus time, whichever that give linear uh, linear graph, itu adalah order dia. So we know that kalau concentration sahaja ini adalah zero. Kalau long concentration this is first order. Kalau yang ni second order kan. Dia takkan uh, eh saya ada dua lah straight line. Tak ada. Dia akan salah satu saja yang ada dapat straight line. Yang straight line itu adalah order dia. So in this case for example for N2 of 5 bila kita plot concentration versus time dia dapat curve. Curve eh. This plot is curve. And then kalau long concentration versus time dapat straight line And then kalau one over concentration pun dapat curve Okay So that's why kita boleh kata order of fraction adalah first order um, Macam tu Lebih kepada kalau cara ni kita boleh panggil try and error lah Okay Uh, Saya tak ingat pernah ke tanya dalam exam Mungkin pernah tapi mm, Guided punya lah maksudnya tak adalah sampai you kena plot sampai 3 gram Tapi eksperimen dulu pernah lah kena buat 3-3 Dan you determine uh, Whichever yang bagi straight line itulah order dia Okay ni graphical method lah Okay Selain pada you determine graphical, you boleh juga buat by calculation lah sebenarnya, okay. So calculation ni yang saya cakap, to get that graphical method untuk you dapat this lawn one over ni, siapa yang determine? Kenapa kena letak lawn? Kenapa letak one over kan? Actually that one is based on integrated red law. You integrate kan dia. Okay, kita pergi one by one. First is zero order action. For example, A to produce product kan. We know that previously for differential uh, rate law, kita tahu because this is reactant, so negative dA over dt kan. Atau tadi sebelum ni kita tunjuk change. A over change of T. Sama lah. You buat differentiation is dA over dt. And because of the zero order, kita relatekan juga dengan rate law. Rate law adalah kA to the power of zero, right? So, bila kita potong, is equals to k. You integrate, akan, uh, uh, this equation, you akan dapat, this, okay. Ha, step dia sebenarnya kat sini ada lah panjang eh, tapi, uh, kita nak simplify kan, okay? We are not, uh, uh, apa? Uh, evaluate you uh, on the integration. Kita nak tengok based on chemistry kan? So after you integrate, actually, you akan dapat equation like this. Equation ini telah disusun supaya dia menjadi dalam bentuk Y equals to MX plus C. Okay, kenapa? Sebab kita nak relatekan dengan graf. Okay, so Y equals to MX plus C. Here, Y is the A T. What is A T? A T is the concentration of A at any time. Tak kisahlah masa-masa bila you nak cari masa pada T equals to uh, 100 second ke Berapa tak kisah. Ah, ha, ni at certain time. Anytime. Is equal to negative kk is the uh, rate constant and then t is the time plus a naught. A naught is the initial concentration when t is equal to zero. Concentration pada t equal to zero. Initial lah. Initial concentration eh. So you susun kat sini, if you plot the graph, so when you put as y equals to mx plus c, so the value of y is concentration of a. And uh, X dia apa? T. Okay. You plot graph since this is negative KT. So dia adalah a negative. Graph dia negative kan? So slope dia akan dapat negative K. Negative lah. So that's why dia sengit ke bawah. Turun ke bawah eh. Okay. And here what is C? C is the Y intercept. Y intercept is the initial concentration. Okay the value of y intercept. Okay. Sometimes daripada graph ni, okay, bila soalan tanya, from the graph, what is the initial concentration? Ah, you boleh straight away baca daripada graph. Y intercept, itulah initial concentration dia. And then let's dia kata, what is the rate constant? Ah, daripada slope kat situ, sebab dia negatif kan? Ah, M awak tu adalah negatif K, so end up value of K adalah you punya slope lah. Okay? How about first order? So first order, okay. So this is the uh, apa kita panggil ni? Relationship between da/dt the differential red law with the red law ka uh, to the power of one. You integrate this one, you will get ln a t equals to negative kt plus ln a 0 Again, you apa susun uh, this equation just like y equals to mx plus c. And now your y is equals to ln a t and your x here is t. You plot the graph and this one is also negative graph. So, daripada atas ke bawah, okay. And therefore, your slope is equals to negative k and your y-intercept is ln a naught. Again, you still can find your initial concentration Cuma initial, initial consideration daripada lone a you kena dapatkan lah what is the a from here. Okay. Kita tengok contoh kat sini eh. Okay, the conversion of cyclopropane to propene and the gas phase is first order. Kalau dapat je soalan ni, benda ini sangat penting. Highlight ke apa benda awak nak buat ke conteng ke apa ke macam itulah eh. Supaya you tak terlepas pandang. Dia dah beritahu this is first order. With a rate constant 6.7 times 10 to the power negative 4S per second. Okay. Soalan kadang-kadang kalau dia tricky eh, dia takkan cakap dia first order ke second order ke third order. Contoh, saya tak bagi ni. Tak bagi ni. But how to know this is first order? By looking at this value of rate constant. That goes apa? K kan? This unit. Remember, uh, method number two, you, unit of the rate constant. This unit, automatically kita tahu this is first order. Okay, Based on apa yang you dah belajar tadi lah. Ha, ni contohlah. Sometimes soalan memang suka nak buat tricky-tricky macam tu kan. Ha, ni kebetulan Memang dia bagi, Maksud, maksudnya uh, mengkonfirmkan lagi lah yang S negatif 1 ni adalah untuk first order. Okay, so soalan dia. If the initial concentration of cyclopropane, this is cyclopropane, was 0.25. Okay, initial concentration. Okay, kalau you ada pen boleh tulis E a not initial lah. Eh? Determine the concentration of cyclopropane at 8.8 minutes. So this is your time lah okay now bila you dapat macam ni dia kata this is first order kadang-kadang dapat soalan macam nak macam ni nak guna cara mana eh ni nak guna differential rate law ke nak guna red law biasa ke integrated red law ke kan Itu senang je kalau dia melibatkan ada mention perkataan initial concentration ada cerita pasal minute-minute ni melibatkan time taken kita terus je assume that okay you have to use integrated rate law Integrated rate law for first order is ln a t equals to negative k t plus ln a Okay. dalam bentuk Y equals to MX plus C Saya dah biasa, sebab tu saya ingat Okay, nanti you all kalau biasa, dah dah terbiasa you akan ingat lah Okay, tapi dalam bentuk Y equals to MX plus C You boleh guna macam mana cara pun yang penting formula tu betul Cuma nak senang ingat pada saya, you you ingat dalam bentuk Y equals to MX plus C Okay, so uh, Okay Saya nak buat A ni, you masukkan saja 0.25, you fill in here. Okay, substitute kat sini, lon kan dia. T, 8.8 minit kan? Okay, first of all tengok ni, rate constant is 6.7 times 10 power negative 4 per second. Ah uh, unit is very important, right? So, bila kat sini K, you unit the S negative 1, your T also must in second. Ni dalam minit kan? Convert lah dulu dalam second. So then you can find the value of 80. Okay, tengoklah contoh kat sini eh. So that's why nampak. First solution you have to convert unit of time. Minit kepada second. Okay. And then ha, ni tadilah yang saya bagi kan. By using the integrated red law for first order. Ha, jangan guna order lain. Kalau guna order lain, lainlah jawapan dia kan. Ha, first order, this is the formula. Okay, negative K tadi, this is the value for K. Ini masa, time after you already substitute or convert to second. Okay, this is the initial uh, concentration. Kedua-kedua kira, you dapatlah this one. But, dia nak concentration of 80. This is long 80. So, you kena hilangkanlah long ni eh. Okay, so 80... Uh, Kadang-kadang benda ni pun saya kena ajar eh. Kalau you buka calculator, you have to tekan pada shift, shift lon. Then jangan lupa value negatif. Ah ha, ni saya mention ni semua common mistake yang sudah selalu buat. Jangan lupa letak kat sini. Shift lon negatif 1.74. Tak ada negatif jawapan lain. Okay. So take note kat situ eh. This point is very important here. Okay dapatlah jawapan concentration. Okay, ni baru A. How about B? Tak, saya suka padam ni. Calculate the time in minutes for the concentration of cyclopropane here decrease from 0.25 to 0.15. Uh, you kena faham apa maksud ayat ni. Decrease from 0.25 to 1.15. Eh 0.15. Maksudnya 0.25 tu apa? Initial Concentration tu tak yang asal. So ini adalah A not. How about 0.15? This one is A T. Okay, decrease from what to what? Kan? So for B Okay Sebab dah buat macam ni kan Saya takut you confuse eh Tengok eh Lon A T Goes to Negative KT Plus Lon A Not jadi soalan dia apa? Decrease from 0.25 to 0.15. So here is 0.25. Lon. T nak cari. K dah ada tadi. Unit S negatif 1. So this one is lon 0.15. Here. Carilah what is the value for T. Ha, ni dia susun. Lepas tu dia dapat jadi macam ni. Okay. Okay. Boleh eh? And dia nak dalam minit. So darablah dengan, eh sorry, bahagi dengan 60 second. You dapatlah minit. Okay, C pula. Calculate in minutes the time taken to convert 74% of cyclopropane. Ha, ah, apa pula masuk soalan ni? Okay, convert 74% of the cyclopropane. Now conversion cyclopropane to produce this alkene, propene. Tapi dia nak convert 74% je. Maksudnya, initial, initially you punya cyclopropane is 100%, right? Okay. Dia nak convert 74%. So, maksudnya yang tinggal apa? Yang tinggal adalah 100 tolak 74, right? So, initial this is your A naught. So, how about your 80? 80 you is equal to 100 minus 80. 74. Sebab 74 tu dah jadi propin So you tolakkan, you dapatlah berapa eh? Dua uh, 2, eh. 26 sen. Okay. 126 So macam mana kita nak kira? Sebab dia bagi dalam bentuk persen, dia tak bagi concentration. Tak ada masalah. Even dalam persen pun sebab both are in persen. Okay. So you can put as Okay, sekejap eh balik-balik. Okay. Tadi A not is hundred percent. Eighty is twenty-six percent. Okay. Tak ada masalah sebab both are percent and percent. So you boleh cancel juga unit dia nanti kan sebenarnya. So nak simplify kan, nak lebih senang okay. That's why hundred you buat dalam bentuk fraction is actually one twenty-six is zero point. Two six. Then you stay boleh kira macam biasa. And convert tu Minit Okay ada soalan tak? So far okey ke? Err A, B, C ni tiga-tiga di -tiga lain sikit kan Tapi itulah cara dia Yang penting You masuk First you tahu order dia apa You masukkan dalam dia punya integrated red law Then you fahamkan soalan dia Apa information yang dia bagi And then you masukkan Dapatlah juga jawapan dia Cara kira dia Yang penting Equation ni tak boleh salah lah. Okay. Ni apa pula? Okay. So tadi based on calculation. And now this is the graphical de determination. Okay. So uh, macam ni kita nak determine secara graph. Tapi untuk first order. So tadi kan sebab tu you, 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 saya ajar kan you kena ingat formula dalam bentuk Y equals to MX plus C, right? Okay. Daripada sini, macam saya cakap sebelum ni, AT uh, adalah Y. Lon AT adalah Y. Your M is equals to negative K. So, you boleh determine the rate constant. Daripada dia punya slope. Okay. Let's say if you plot the graph, okay, you boleh dapatkan the value of K by uh, calculate the, uh, uh, value of the slope. So slope is uh, y over x kan Change of y over change of x You bahagikan Okay contohlah kat sini You dapat this is the value Okay so value dia akan dapat negatif Sebab dia negatif graph dia kan But since the value of m is equal to negative k So end up your you boleh cancel the value of negative eh, Sorry you can cancel the sign Okay so that's why your k uh, last kali akan dapat positif juga Kan break constant ni tak ada negatif eh And this is S negative 1 because this is the first order. First Or let's say lah contoh graf uh, graph ni dia tanya juga What is the initial concentration? So we know that the initial concentration is the Y intercept right? So kat sini intercept ni adalah ln A0 So daripada sini you boleh dapatkan A0 So dapatlah initial concentration Okay boleh eh? Okay tengok contoh Ethyl <coughs> iodide decomposes at a certain temperature in the gas phase as follows. Okay, so dia bagi kat situ. So from the following data, determine the order of reaction. Okay, order of reaction and the rate constant K. So, hmm, macam mana kita nak tahu order of reaction? Again, kalau you ingat lagi, ada, ada masa, ada concentration. Nak determine order. So of course you have to try and error, betul tak? Ni try and error ni, trial and error. Kalau you buat concentration versus time, tiba-tiba dapat macam ni, curve. Maknanya this is not zero order. Kan? Trial and error yang maksudnya saya cakap, first you buat concentration and then you buat long concentration. And then you buat lagi data untuk one over Concentration You Oh Allah You buat dulu benda ni You plot the graph Okay Tapi sebab contoh ni Dia dah simplify kan Okay Basically You akan dapat straight line Where You plotkan uh, Oh sorry Lawn concentration Lawn eh Dia dah lawn kan Sebenarnya you kena buat step You ada Step you kena buat sebenarnya ni You kena tambah dulu Buat concentration Buat lawn Lepas tu buat satu per ni Dalam tiga-tiga graph ni Mana satu yang bagi straight line. Okay. For example lah, kita simplify kan yang bagi straight line adalah lawn concentration. Okay. So, kita tahu dia adalah first order. So, bila first order, daripada sini kita boleh dapatkan dia punya slope dia, value dia kan. So, value of the slope is actually equals, also equals to value of K. Value of negative K. So value of K You just cancel negative Negative. You akan dapat lah value dia Kena lah kat sini eh Sebab masa dia dalam minit. So that's why Unit kat sini per minit Okay. Any question so far? For graphical method? First order? Okay eh. So far okay eh Kalau tak faham boleh interrupt Saja saya Okay kalau tak saya proceed je eh. Okay. So tadi first order. Kita kan ada tiga kan? Zero, first and second. So now we move to second order. So second order again sama juga uh, Kalau you buat differential rate law Negative dA over dt Differential rate law untuk first zero second sama je Sebab dia you guna A uh, You guna uh, Rectant tu sama kan A A A Uh, cuma yang akan membuatkan dia jadi lain when you relatekan dengan rate law. So negative dE over dt is equal to K ke square. Okay. You integrate that one. You will get 1 over a equal to kt plus 1 over a e dot. Okay. So here you will get y equals to mx plus c where now y is 1 over a. 1 over 80 lah. Okay. And your M is positive Ah uh, ni sahaja yang positif. K. So bila positif maksudnya graf you terbalik eh. Dia bukan turun ke bawah. Dia akan jadi naik ke atas. Dia akan jadi positif graf. Okay. So your M is equal to K. So slope kat sini tak ada negatif-negatif lah. So slope is equal to K. Arti uh, T macam biasa adalah dia punya X. And your Y intercept here is the uh, 1 over A naught. Daripada sini bolehlah you dapatkan the initial concentration. Okay. Tengok contoh. Iodine atoms combine to form molecular iodine in the gas phase. I plus I produce I2. So this reaction Follow second order. Dia dah bagi tahu, eh. Has the high rate constant 7 times 10 power 9 m negative 1 s negative 1. Again, kalau dia tak bagi tahu pun second order, you tengok unit kat sini. Unit ini adalah memang unit untuk second order. Okay. If the initial concentration of I was 0.086, so this is E not initial eh. Calculate the concentration after 2 minutes. This is the time. Okay. So now we know that this is second order. So second order kita akan guna equation one over A. One over A. Okay masukkan je lah. So sekejap tadi. Okay masa dalam minit again because of your unit for rate constant is in second so convert to second dulu eh. Yeah. So you convert darat enam puluh lah. Okay. So this is initial concentration. So let's see lah Dapatlah 1 over A macam ni. Lepas tu you carilah what is the value for A. Okay. Ha, ni je lah. Just masukkan. Yang penting jangan salah uh, equation. Okay. Bolehkah? Berat sikit lah eh, hari ni sebab um, kalau ikutkan memang kena habis 1.3 hari ni kan. Kalau ikutlah uh, schedule. 1.3 is this one lah. The last method is half life. Okay, macam mana pula nak tengok half-life ni eh? So first, you kena faham. Apa maksud half-life? Half-life bukan maksudnya masa tu jadi separuh. Half-life ni maksudnya masa, the time taken when the concentration menjadi half. Ha, ah, itu maksud dia. Okay, maknanya let's say initial concentration you 50 molar, molarity dia 50. Half-life dia, berapa masa dia pada 25? bahagi dua, lima puluh bagi dua, dua puluh lima. berapa? So that's why kat sini The half-life for reaction is the time taken for the concentration of reactant to drop to half of its initial value A not over 2 So for zero order half-life is equals to A not over 2K Apa ni? Satu lagi formula yang perlu saya hafal ke? No Sebenarnya benda ni also derive from the equation. Equation mana you nak derive? Equation integrated at law. Zero order eh. Apa equation untuk zero order? Zero order adalah equation tanpa you loan atau you want over kan dia kan. AT is equals to negative KT plus a not. Ini adalah equation untuk zero order. Okay. So, macam mana nak half-life kan dia? Again, batu saya cakap awak kena faham dulu apa maksud half-life. Half-life adalah apabila E0 menjadi separuh. Okay? So, A0 kekal E0. Half-life is when negative K, T menjadi half. Okay, half-life. A0 kekal jadi A0. How about A, T? A, T ni yang menjadi separuh. So, separuh daripada E0. So, A, T will become E0 over 2. So lepas tu nak buat apa? You just make this T half as the subject. Tak muat lah. Sekejap eh. Uh, tukar pen eh. So bila you jadikan dia half uh, subject. So T half here. Okay. Okay jap. Adam lu. KT half. Saya bawa semua eh. KT half saya pindah ke sini eh. Pindah ke kiri jadi positif kan. So KT half is equals to bila dia pindah sini, ini pindah sini. KA not. A not yang ni. Allahu Akbar. Paling menyampah lah bila dia keluar benda ni. Okay, jap Hmm. A not. Okay, ni A not eh. Ni ni pindah sini jadi tolak kan? Tolak. A not over 2. A not adalah 1 A not over 2 adalah setengah. 1 tolak setengah tinggal setengah. So is equals to A not over 2. Ni ya kan? K T half. So T half is equals to K pindah sini akan jadi A not over 2 darab 1 per K. Betul tak? K pindah sini jadi 1 per K kan? So that's why your T half is equals to A naught over 2k ah, Inilah datangnya Formula ni Okay Boleh ke? Okay So now dia kata pula For a zero order reaction, T half is directly proportional To the initial concentration Directly proportional Betul lah This is T half This is A naught Directly proportional Maksudnya A naught you bertambah Half life you pun akan bertambah Okay And this uh, Half life Uh, first half-life tak akan sama dengan second half-life Tak akan sama dengan third half-life Apa maksudnya tu? Okay, tengok pada graph Okay, saya padam dulu Tengok kat sini eh Macam mana kita tengok half-life daripada graph? Okay, ni concentration A over time kan? Uh, versus time So, 0.2 ini adalah A not Betul? Intercept kan? Y intercept, this is A not. Separuh daripada 0.2 adalah 0.1 So, half-life dia adalah dekat sini this is half life. Right? So ini kita namakan dia first half life. Okay, second half life apa maksud je? Second half life apabila 0.1 menjadi initial concentration yang baru. So 0.1 half daripada 0.1 adalah 0.05 betul? So you got it kat sini, this is your second half life. Okay, how about third half life? Again, this 0.05 akan menjadi A note yang baru. Half daripada 0.05 adalah 0.025. Okay, tarik. This is your third half life. Masa dia kat sini lah. Sini. Ni masa dia kat sini. Ni masa dia kat sini. Apa pula maksud ni? Maksud ini adalah, okay, ini masa kejadian. Okay, tapi half life ni lebih pada time taken kan. Maksudnya daripada sini ke sini, nampak tak? Sini ke sini, sini ke sini. Okay, first half life dia akan jadi lagi besar. Second half life jarak dia makin kecil, makin lama makin kecil, makin kecil. Okay, sebab tu dia kata half life is uh, directly proportional to A0. Lagi besar A0 dia, lagi besarlah half life dia. Betul tak? Ni A0 makin kurang, half life berkurang. A0 makin kurang, half life makin berkurang. Ini maksud dia eh. Ini maksud directly proportional. Okay, so that's why half-life decreases with decreasing concentration. Ni cara untuk baca graf eh. Okay. How about first order? First order sebenarnya paling senang. Half-life is equals to ln 2 over K. Ln 2 over K whereby it is a 0.693 over K. Again, tak apa. Kita buat sama-sama. First saya so, tak nak you hafal lah eh. Okay. Macam mana nak derive ln A T is equal to negative KT plus ln Allah. Ah, alamak apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa lah saya tekan buat ni. Kita nak tekan eraser. Okay. Okay. Kita-kita. So, long. A e eh. Okay. Half life. Lah, separuh eh. So kat sini negatif K T half plus okay. Initial tak berubah lah kan. Ah ha, kat sini yang berubah. So sini akan jadi ln A not over 2. Okay. Kena be careful lah untuk transfer tu. So this one you transfer ke kiri eh. So dia akan jadi K T half positif eh. Is equals to yang ni pindah sini. So kat sini ln A not tolak lon A not over 2. Kan you belajar maths? Lon dengan lon kalau tolak dia boleh jadi combine jadi bahagi kan? So kat sini that's why K T half is equal to lon. So kat sini adalah A not over A not over 2. Right? So jangan lupa kat sini ada K pindah ke kanan akan jadi over K dapatlah you equation macam ni. Yang ni sama macam ni. So A node over A node over 2 kan. So kat sini A node dengan A node you boleh cancel. So ln 2 over K. Okay. So kat sini lah. Ataupun ln 2 ni akan jadi 0.693. So the half life for the first reaction is constant. So kenapa constant? Sebab tak ada concentration pun kat sini sebab you boleh cancel. Okay. So bila you boleh cancel maknanya uh, apa that's why dia constant lah sebab K pun constant. 0.693 ni pun constant tak berubah. Okay. So kalau you tengok contoh kat sini <coughs> contoh iodine eh half life dia. So kalau you perasan kalau half life kita tak buat dia dalam bentuk semua straight line. Ni semua dalam bentuk concentration versus time. Hanya untuk zero order saja yang straight line tadi kan Zero order tadi half-life you dapat straight line Nah ini kan, ini straight line kan Kalau uh, first order kita buat constitution versus time uh, Dia punya uh, T half dia constant, sebab tu dia kata kat sini First t half equals to second t half equals to third t half Apa maksud sama tu, maksud dia sebab Sebab tu saya cakap awak kena faham apa maksud half-life time taken. Maksudnya jarak daripada sini ke sini, jarak daripada yang ni kan. Uh, sekejap eh. First kita tengok dulu kat sini eh. You, you punya initial concentration 16. belas. okay, half life you bahagi 2, 8. 8, uh, this is uh, A note yang kedua. Okay, anode yang kedua dia bagi dua dia dapat empat. So anode yang ketiga macam ni dan seterusnya eh. So ni anode juga. So ni juga eh. So the half life kat sini. Okay, every each kat sini you punya uh, jarak dia adalah sama. Okay, time taken dia tu adalah sama. Sebab tu kalau dia relate dia related dengan this formula lah Sebab tu dia constant Sebab tu dia kata kat sini First T half, second T half and third T half adalah sama Okay, So dia punya jarak tu. Okay. Beza dengan uh, first order tadi dia kata eh sorry zero order dia kata uh, T half is directly proportional right? So directly proportional maksudnya T uh, uh, T half akan bertambah apabila A not bertambah So nampak tak kat sini dia punya value of half life dia tak sama Dan uh, lagi banyak half life uh, Lagi banyak concentration initial Lagi besarlah half life dia Tahu tak? Okay Kalau you pergi pada first order You buatlah macam mana pun Value of half life time taken dia adalah Sama ha, Ini maksudnya dia, dia constant Okay How about second order? So second order dia terbalik Dia inversely proportional Dia terbalik daripada uh, Zero order Okay so again Saya bagi homework lah untuk you eh How to derive half life From the uh, integrated rate law So kita tahu integrated rate law For second order is 1 over A T equals to K T plus 1 over A naught Try dapatkan half life daripada sini saya bagi homework to you Try buat Patutnya dapat macam ni lah Okay It just that saya nak tunjuk kat sini Okay uh, Half-life yang ni pula Dia jadi inversely proportional Meaning that Dia dia takkan sama half-life dia So ini macam biasa This is A naught 0.2 You bagi separuh dapat 0.1 Bagi separuh dapat 0.05 Bagi lagi separuh 0.025 But the time taken here Yang ni nampak tak Makin Uh, kecil value of uh, You punya initial Concentration, makin besar Half-life dia, okay Terbalik daripada zero Order Zero order, lagi besar initial Concentration, lagi besar dia punya time Taken, okay Kalau uh, uh, Second order Dia terbalik Ha, ni maksud dia eh, cara you nak baca half-life daripada graph. Okay, and macam mana nak kira half-life daripada formula, uh, you try to integrate this one lah. Okay, so tengok contoh kat sini, uh, dia bagi decomposition of ethene uh, is the first order and then dia bagi rate constant pun memang untuk first order, calculate the half-life. So, bila you tahu half-life itu adalah first order, automatically kat sini paling simple you keluarkan the formula lah. T half is equals to 0.693 over K Okay, you masukkan value Dapatlah value Dia nak dalam minit eh Okay, yes Dalam minit So, convert lah dalam minit Okay So, uh, sebab kita dah habis masa So, saya bagi this one as homework Next week, saya akan uh, Tanya you all dalam lecture lah eh uh, The answers Maybe saya akan pick randomly Siapa-siapa untuk present you punya jawapan Uh, kita ada banyak kan kat sini 6, 7, 8, 9, 10 Uh, 10. Uh, cuba buat lah eh. Uh, so that kalau you buat kita boleh nampak which part yang you faham uh, or tak faham. Okay. So benda tu sebab kita akan pergi pada next week lah. Sebab tak sempat kan. Eh. Cuba okay saya nak pergi pada summary ni dulu. So basically apa yang you belajar uh, dalam 1.3 uh, You boleh relatekan rate law Okay you belajar rate law untuk zero order Rate is equals to K First order rate is equals to KA Second order KA square kan okay. dan bila you buat integrated rate law You akan dapat macam ni kan AT negative KT Kalau yang first order long Negative KT juga Tapi kalau untuk second order 1 over A and this one is positive Okay And uh, ingat macam ni sahaja senang untuk dalam bentuk y equals to mx plus c. Okay and then you akan dapat linear graph kalau you plot zero order a versus t. Kalau first order ln a, kalau second order 1 over a versus t. Okay and then slope of the graph both zero and first order is negative k. K saja yang positif. So yang tiga-tiga ni sebenarnya semuanya related. Kan, daripada satu benda yang you baca You akan relate lah dengan uh, Bentuk graph, dengan slope dia Even dengan dia punya uh, Y intercept untuk dapat initial concentration And then Unit of rate constant uh, Basically this one is related to the rate law Daripada rate law, you boleh dapat unit of rate constant Boleh derive juga kan Okay, and then Half-life, again half-life also You can get from Derive from the integrated Rate law, okay Okay kalau hafal hafal lah tapi pada saya try untuk faham dulu so that kalau you lupa you boleh derive balik. Okay so ni bentuk-bentuk graf dia lah eh. So A dengan uh, long A node, dia punya bentuk graf dia sama negatif Negative uh, negatif graf dia eh. slope dia ke bawah and then kalau untuk uh, uh, second order daripada bawah naik atas. Okay so any question so far? Tak ada? Is yes. Ya? Yeah. Yang uh, not to represent apa Sorry apa tu? Not to, uh, yang A not to Oh A not, initial mm -hmm. concentration Okay, Okay miss Yes, A not is the initial concentration Yang ni kan? This is initial, initial, ni initial kita uh, takkan lagi nak tulis A initial panjang kan. A uh, not tu memang basically adalah initial. Uh, concentration yang asal Ataupun concentration pada T equals to 0 uh, Not ni lebih pada maksud dia T equals to 0 lah Okay A T pula pada T at certain time Kita tak tahu Dia boleh T ni 100 ke uh, 200 ke 100.5 depends uh, Okay So value T dengan 0 ni Not ni sebenarnya bentuk dia 0 tau Dia bukan not O tau Dia 0 0 means that T equals to 0 Whereby it is a initial concentration lah Okay. Boleh eh? Faham eh? Any other questions? Tak ada eh? Saya assume tak ada. Kalau ada boleh juga personally uh, PM saya kotlah malu nak tanya kat sini kan? Uh, okay and of course sebab kita pun dah habis masa. So um... okay By the way, uh, you all tadi saya tak sempat nak tanya uh, you dah you sempat eh uh, apa uh, apa tadi saya cakap? eh attendance dekat dekat dalam a uh, you future tu eh. So after this every time ada class try untuk uh, buka dulu you future jadikan bentuk uh, new norm jugalah eh attendance you collect dekat situ uh, so that kita boleh uh, lebih formal lah sebab itu anda UiTM kan. So you uh saya tetap